Semuanya tenang di barisan hadapan Timur Tengah? Atau adakah sebaliknya? Tajuk utama akan memberitahu kita satu perkara, sementara perkara lain sedang berlaku secara senyap dan keadaan perlahan-lahan semakin memanas. TikTok mungkin sebuah platform media sosial, namun bagi kami yang lebih berumur, ia adalah jam yang berdetik menuju tengah hari. Detik keputusan akan dibuat. Kita seperti dalam film Cowboy lama, detik penentuan atau pertempuran senjata di OK Corral, menunggu babak terakhir untuk terungkai. Amerika Syarikat menolak cadangan terbaru Iran, menyifatkannya sebagai satu penghinaan. Mereka mungkin telah menggunakan perkataan lain. Saya hanya menerjemah berdasarkan apa yang saya baca di laman media berbahasa Ibrani. Dan di tengah-tengah laporan bahwa kesabaran Presiden Trump semakin habis, Presiden Amerika itu berkata pada malam Isnin bahwa AIS sepatutnya menyerang Iran seawal hari Selasa. Tetapi beliau telah memutuskan untuk menangguhkan serangan itu buat masa ini. Sebabnya, permintaan daripada Emir Qatar, putra mahkota Arab Saudi, dan Presiden Emiria Arab Bersatu, semuanya meminta beliau untuk menangguhkannya. Terdapat beberapa kabar angin lain yang beredar, tetapi itulah yang kami dengar secara rasmi. Masa memang semakin suntuk. Kepungan di Selat Hormuz dan sekatan laut sedang memberi kesan, perlahan-lahan mencekik Iran, membuat mereka terdesak, mungkin juga menyebabkan mereka mengangkat senjata terlebih dahulu. Memang betul, masa semakin suntuk. Sementara gencatan senjata yang rapuh di Iran masih berterusan, di sini di Israel, kami tetap mematuhi perjanjian dengan Amerika Syarikat. Mereka meminta kami untuk menahan diri dan mengawal diri. Walaupun terdapat pelanggaran berterusan oleh Hizbullah di Lubnan, dan Hamas langsung tidak mengendahkan syarat-syarat yang telah ditetapkan pada bulan September lalu. Organisasi-organisasi ini terus bertindak melulu, menguji Israel dan mempelajari maksud FFO. Sepanjang minggu lalu, IDF telah menumpaskan lebih daripada 220 anggota pengganas Hizbullah di Lubnan, dengan purata lebih daripada 30 orang setiap hari. Kami telah meningkatkan serangan di utara Sungai Litani, di mana Hizbullah telah melancarkan serangan mortar dan drone terhadap Israel. Kami juga telah melancarkan serangan di pinggir Beirut minggu ini. Di Gaza, pemimpin Hamas Azzadin al-Haddad telah terbunuh, sementara tentara terus mengambil alih jalur Gaza secara perlahan dan teratur. Kami kini menguasai kira-kira 60% wilayah Hamas, walaupun perjanjian gencatan senjata hanya memperuntukkan Israel 53% daripada kawasan itu. Dan apa yang berlaku ini menandakan satu perubahan jelas dalam dasar-dasar masa lalu. Hamas diberitahu bahwa untuk setiap pelanggaran ada harga yang perlu dibayar. Mereka masih percaya bahwa Israel akan dikekang oleh Kesatuan Eropa atau oleh organisasi antarbangsa. Dan kenapa tidak? Ia sentiasa berjaya sebelum ini. Tetapi lebih lanjut tentang itu sebentar lagi. Di kedua-dua arena, Israel secara sistematik menghakis syarat-syarat gencatan senjata yang tidak akan dapat dikekalkan dalam jangka masa panjang dan yang telah dikenakan ke atas kita secara sementara oleh Washington. Dan di kedua-dua arena, sekurang-kurangnya buat masa ini, tiada kemarahan luar biasa daripada Amerika. Mereka juga faham bahwa tingkah laku masa lalu tidak lagi boleh dilakukan. Hamas terus memerintah di Gaza, tetapi apa yang berlaku minggu ini menunjukkan betapa banyak perkara sebenarnya telah berubah. Pada masa lalu, Israel berhati-hati dalam menangani ancaman atau menghapuskan pengganas karena kemampuan mereka untuk melancarkan peluru berpandu dan membahayakan orang awam Israel. Mereka yang mengatakan hari ini bahwa Hamas masih bertahan dan bahwa membunuh pemimpinnya tidak penting, sedang mengabaikan satu perkara yang sangat penting. Pemimpin terbaru Hamas telah dihapuskan bersama keluarganya. Dan organisasi itu, yang dahulunya menakutkan Israel dengan serangan roket besar-besaran atau ancaman pencerobohan darat, kini tidak mampu melepaskan walau satu roket pun, atau menghantar walau seorang pengganas pun ke barisan hadapan. Mereka, Hamas, kini hanya mampu berkeliaran di sekitar Gaza dengan uniform mereka dan menakut-nakutkan penduduk tempatan Gaza. Hamas telah kehilangan puluhan ribu pejuang, kehilangan laluan bekalan, dan lebih daripada 60% wilayahnya. Di baki 40% itu, para operatifnya berjalan tanpa senjata, takut menjadi sasaran serangan udara, serta terpaksa menggali runtuhan yang dahulunya merupakan pusat kuasa mereka. Seperti yang dikatakan oleh seorang pengulas Israel minggu ini, Hamas diibaratkan seperti lipas yang hodoh. Israel telah menghancurkannya di bawah tumitnya. Kaki dan sesungutnya masih bergerak perlahan di dalam lopak yang kini cuma tinggalan Hamas. Baiklah, kesimpulannya ialah mereka semakin kehabisan terowong, dan hentakan seterusnya akan datang. Bercakap tentang itu, ketika Israel meneruskan penghapusan pemimpin-pemimpin Hamas di Gaza dan pembongkaran sistematik infrastruktur keganasan, golongan Islamis dan penyokong mereka di Barat memperingati Nakba minggu ini. Mereka memperingati Nakba itu seolah-olah peristiwa apa sebenarnya?
Mereka tidak dimusnahkan pada tahun 1948. Orang Arab menguasai Judea dan Samaria serta Gaza selama 19 tahun. Kenapa mereka tidak lakukan apa-apa ketika itu? Kenapa mereka tidak tubuhkan sebuah negara dalam tempo tahun-tahun tersebut? Mereka sekarang bercakap tentang 600.000 pelarian. Baru-baru ini saya perasan mereka menaikkan jumlah itu kepada 700.000. Kedua-duanya melebihi angka yang direkodkan, yaitu 450.000 pada tahun 1949. Tetapi walau apapun, negara-negara Arab telah mengusir 800.000 orang Yahudi. Kenapa mereka tidak menggunakan negara mereka untuk menerima pelarian Arab itu? Kenapa tidak ada isu pelarian Yahudi? Karena kami menerima rakyat kami sendiri. Jadi ia sebenarnya bukan tentang mereka, bukan tentang pelarian Palestina. Satu-satunya perkara yang mengekalkan konsep Arab-Palestina hidup adalah hakikat bahwa mereka tidak dapat menghapuskan Israel. Tragedi Nakbah yang mereka sebutkan itu sebenarnya adalah hakikat bahwa mereka tidak dapat memusnahkan orang Yahudi. Dan berbeza dengan mana-mana minoriti di Timur Tengah, mereka tidak dapat menundukkan orang Yahudi. Kesemua 1 bilion daripada mereka tidak dapat menyingkirkan 7 juta orang Yahudi, bukan dengan kekerasan, bukan melalui institusi antarabangsa, bukan melalui propaganda, tiada apa-apapun. Jadi sekarang mereka menghasut orang-orang bodoh di Barat. Seperti yang saya katakan, mereka menguasai Gaza selama 19 tahun dan kemudian mereka menguasai Gaza sepenuhnya selama 20 tahun yang lalu. Sekarang mereka meratapi perkara ini, tetapi mereka menggunakannya untuk menutup infrastruktur yang bertujuan untuk memusnahkan Israel. Ya, mereka berjaya menembusi dan membunuh lebih 1.200 rakyat Israel, tetapi itu sahaja. Sekarang mereka mempunyai ini. Dan jika Anda pikir mereka telah belajar dari kesilapan, lihatlah ini. Semua demonstrasi ini di seluruh dunia. Sekarang, ia bukan lagi tentang hak, kompromi, dan dua negara. Sekarang, ia tentang slogan dari sungai ke laut. Dan semua mereka yang menggelar diri sebagai pencinta keamanan di sini di Israel, serta mereka di seluruh dunia, yang memberitahu kita bahwa kompromi dan pengiktirafan akan menjadikan mereka rakan kongsi dan lebih munasabah. Mereka semua berdiam diri setiap kali berlaku pelanggaran, mencari alasan untuk setiap tindakan keganasan, dan mengabaikan apa yang dikatakan oleh orang Arab sendiri. Dan kita dijangka untuk menerima semuanya. Pengeboman berani mati, peluru berpandu, keganasan. Dan sekarang kamu terus menggalakkan mereka. Biarkan mereka faham bahwa mereka boleh terlepas begitu sahaja sementara menegur Israel. Semua ini adalah akibat daripada kelakuan kamu. Ia sama sahaja di Lubnan, di mana institusi-institusi ini dan negara-negara Eropa yang sepatutnya menjaga keamanan, tetapi sebaliknya membenarkan kumpulan pengganas beroperasi di sebelah mereka. Kamu semua adalah sebab mereka fikir mereka boleh lakukan semua perkara ini yang mereka lakukan dan melanggar undang-undang antarabangsa dan akhirnya jadi begini. Karena bagi kami di sini di Israel, ia sama ada ini. Atau ini. Kami di Israel tidak memerlukan pengesahan daripada Suruhanjaya Awam mengenai jenayah 7 Oktober oleh Hamas terhadap wanita dan kanak-kanak untuk mengetahui apa yang musuh Islamis kami akan lakukan kepada kami jika diberi peluang. Orang Arab secara terbuka menyeru pembunuhan lelaki, merogol wanita, gadis muda dijadikan hamba seks, serta penyiksaan dan pembunuhan kanak-kanak secara sadis. Agar tiada keraguan, inilah nasib setiap orang Yahudi di Israel yang akan dihadapi daripada Islam jika kami tidak mampu mempertahankan diri sendiri. Kenapa saya tahu perkara ini? Bukan kerana mereka secara terbuka menyatakannya pada setiap peluang dan di media sosial. Jika Anda belum melihat atau mendengar, mereka menunjukkan niat mereka di seluruh Eropa dan Amerika Syarikat dalam beberapa hari kebelakangan ini, Anda sebenarnya tidak memberi perhatian. Saya tahu perkara ini karena dalam beberapa tahun kebelakangan ini, inilah nasib yang menimpa Yazidi, Kristen, Kurdi, semua yang hidup di bawah pemerintahan Islam di Timur Tengah. Inilah juga nasib yang menimpa orang Kristen di Afrika. Tiada satu pun daripada kumpulan ini menduduki sebarang wilayah, dan tiada satu pun daripada mereka mempunyai sempadan yang dipertikaikan. Tiada satu pun menyerang Islam atau umat Islam. Tiada satu pun daripada mereka melakukan, walau satu pun daripada perkara yang sering dijadikan alasan oleh penyokong Arab untuk memburukan Israel dan menyalahkan kami atas pencerobohan Arab. Tiada siapa yang menegaskan tentang kewujudan bersama. Tiada papan tanda yang mengatakan Yazidi dan Arab bukan musuh. Tiada seorang pun jiran Muslim mereka yang berlari untuk melindungi mereka. Tidak, satu-satunya jenayah mereka ialah mereka cuma malang kerana tidak berupaya mempertahankan diri di Timur Tengah.
Tiada negara, tiada organisasi antarabangsa, dan tiada satupun daripada ratusan kumpulan hak asasi manusia yang membayar jutaan dolar kepada aktivis tampil untuk membantu mana-mana daripada mereka atau menghentikan pemusnahan kejam terhadap minoriti-minoriti ini. Minoriti lain, seperti Bahai, penganut Zoroaster dan orang Kipti, juga dianiaya, disalahgunakan, dan dinafikan hak asasi di bawah rejim Islam. Mereka juga tidak bersalah atas apa-apa, kecuali karena mereka bukan Muslim. Semua yang berada dalam media, semua yang digelar pakar, semua Yahudi yang menyedihkan dan pengecut yang turut serta dalam memfitnah Israel. Memutarbelitkan fakta dan realiti untuk mudah membenarkan penyertaan mereka dalam usaha sistematik memburukkan negara itu. Itulah tempat pelindungan bagi satu bangsa yang telah dianiaya selama beberapa generasi. Semua berbuat demikian sambil mengabaikan realiti yang buruk, dan dengan berbuat demikian, mereka memberi makan kepada raksasa pembunuh yang bertanggung jawab atas segala keganasan yang dilakukan terhadap orang-orang tidak berdaya di Timur Tengah. Golongan yang berpura-pura bermoral di media sosial, pikiran mereka telah diracuni oleh bertahun-tahun doktrin progresif. Tidak pernah bersuara, tidak pernah menyebut, tidak pernah membela mana-mana mangsa yang paling tidak bersalah ini. Kanak-kanak Yazidi, Kristen, dan Kurdi yang tidak bernama, atau orang Parsi jika difikirkan. Tiada siapa yang merusuh, tiada siapa yang membantah, tiada siapa yang membela mereka. Nyawa mereka tidak penting. Jika ia berkaitan dengan penentangan atau kolonialisme, mengapa peristiwa September Hitam berlaku di Jordan? Mengapa perang saudara Lubnan berlaku? Mengapa mereka mengusir orang Yahudi dari negara-negara Arab? Mengapa mereka tidak membentuk sebuah negara ketika mereka berpeluang antara tahun 1948 dan 1967? Jadi, maafkan kami jika kami tidak terlalu teruja dengan kemarahan Anda yang berlagak suci. Kami akan terus melakukan segala-galanya, segala yang kami mampu untuk menangkis, dan jika perlu, membunuh mereka yang ingin memusnahkan kami dan membunuh keluarga kami. Kami akan hadapi cemuhan Anda yang suka merumut itu. Alternatifnya bukan satu pilihan. Negara Israel diwujudkan khusus, supaya orang Yahudi tidak akan sekali lagi menjadi mangsa yang tidak berdaya. Jadi Anda boleh zio kami sebanyak mana yang Anda mahu. Anda boleh berlagak suci, meluahkan kebencian, muntahkan kemarahan, bersorak atas kesakitan kami, galakkan penceroboh ganas ini di negara Anda. Tetapi pilihan bagi kami adalah mudah. Kehidupan kami, kehidupan anak-anak kami, itulah yang paling penting. Dan kamu boleh simpan nilai-nilai kamu yang songsang dan sakit itu. Kamu semua boleh pergi mampus. Dan sementara mereka membuat kamu fokus pada kami, dengan apa saja alasan yang mereka cari minggu ini atau minggu itu, mereka perlahan-lahan sedang menceroboh kamu. TikTok, TikTok. Jam bukan saja berdetik di sini, ia juga berdetik di kawasan kamu. Islamis dan Ikhwanul Muslimin bukan datang ke barat untuk berasimilasi. Mereka berada di sana untuk menakluk, menggunakan kebebasan barat, prinsip dan nilai-nilai untuk memajukan matlamat serta nilai mereka sendiri. Kebebasan beragama adalah elemen penting dalam budaya barat. Tetapi ketika kita mengamalkan prinsip kita, mereka menyalahgunakannya untuk menyusupkan prinsip mereka sendiri. Bagi mereka, penonjolan agama bukanlah untuk meraihkan kepercayaan sendiri, tetapi untuk menunjukkan keunggulan. Golongan Islamis yang bersembayang di jalanan Anda bukanlah satu bentuk pelaksanaan kebebasan beragama seperti yang kita fahami. Mereka tidak melakukannya di negara mereka sendiri, hanya di tempat di mana mereka perlu menunjukkan dominasi. Dan ya, memang ada paparan keagamaan di tempat awam di barat. Saya sendiri suka dengan pemandangan palungan Christmas, pokok Christmas, malah koir yang menyanyi semasa musim cuti. Saya suka arnab Easter dan aktiviti mencari telur. Saya bukan seorang Kristen. Itu cuma orang Kristen yang sedang meraihkan, bukan coba memaksa apa-apa kepada sesiapa. Tetapi sholat di tempat awam bagi golongan Islamis di kawasan kufar, kawasan bukan Muslim, adalah satu bentuk penentangan. Sama seperti mereka membina masjid di atas tapak-tapak Kristen dan Yahudi. Mereka menjerit tentang mengglobalisasikan intifada. Kemudian mereka melakukannya terhadap orang Yahudi yang tidak berdaya. Dan hanya sedikit yang bersuara atau bercakap mengenainya, karena warga negara Yahudi di negara Anda entah bagaimana dipersalahkan atas apa yang kami di Israel lakukan. Ia sama sahaja di sini. Apabila Anda menormalkan kejahatan, apabila Anda membenarkannya, apabila Anda menggunakan peraturan dan undang-undang secara terpilih, Anda menjadikannya boleh diterima. Jadi jangan terkejut apabila insiden seperti di San Diego minggu ini berlaku. Apabila Anda mencari alasan untuk keganasan atau menjadikan individu tertentu sasaran karena sesuatu yang dianggap menimbulkan kemarahan, Anda menjadikannya boleh diterima.
Anda mahu mengglobalisasikan keganasan tertentu? Baiklah, orang lain juga mempunyai bentuk pilihan mereka sendiri yang mereka rasa perlu diglobalisasikan juga. Melihat sekarang kepada apa yang akan berlaku di Gaza selepas ini, salah satu ide yang sedang didorong oleh EU dan elemen kiri di Israel ialah membenarkan pihak berkuasa Palestina mengambil alih. Dr. Ariel Edmoni dari Institut Yerusalem untuk Strategi dan Keselamatan dan Sagif Steinberg dari Pusat Yerusalem untuk Keselamatan dan Hal Ehwal Luar Negeri membincangkan isu ini dalam sebuah artikel yang diterbitkan minggu ini di Akhbar Israel, Ma'arif. Mereka berhujah bahwa Qatar tidak melihat pihak berkuasa Palestina sebagai alternatif sederhana kepada Hamas, tetapi lebih kepada satu mekanisme yang suatu hari nanti boleh berfungsi sebagai perlindungan politik yang sah untuk pemerintahan Ikhwanul Muslimin. Menurut artikel tersebut, sepanjang dekade yang lalu, Doha telah memindahkan lebih daripada $1 bilion kepada pihak berkuasa Palestina. Mereka melabur dalam sistem pendidikan, infrastruktur, dan media, sambil pada masa yang sama mempromosikan kandungan antisemitik dan naratif pro-Hamas, melalui institusi seperti Al Jazeera dan UNRWA. Para penulis memberi amaran bahwa rancangan antarabangsa untuk menyerahkan kawalan Gaza kepada pihak berkuasa Palestina yang telah diperbaharui, apa yang dipanggil pihak berkuasa Palestina yang diperbaharui, mengabaikan fakta bahwa unsur-unsur dalam Fatah dan Brigade Syuhada Al-Aqsa, mereka sendiri turut serta dalam serangan 7 Oktober, dan mereka beroperasi secara terkoordinasi dengan Hamas. Qatar tidak menyokong pihak berkuasa Palestina kerana ia sederhana, menurut artikel itu, tetapi kerana ia boleh berfungsi sebagai selubung yang sah untuk gerakan Ikhwanul Muslimin. Mereka juga berhujah bahwa tanpa membongkar mekanisme hasutan, kebergantungan ekonomi, dan pengaruh Qatar, Hamas boleh dengan mudah kembali dengan nama yang berbeza dan wajah politik yang baru. Bagi pihak Israel, Dr. Kobi Michael, yang pernah saya temu ramah di sini sebelum ini dan pernah saya kongsikan artikelnya, mempunyai pandangan menarik tentang visi Perdana Menteri Benjamin Netanyahu untuk masa depan. Dalam sebuah artikel yang diterbitkannya bersama Pusat Strategi Besar Israel, Dr. Michael membentangkan kekuatan dan cabaran Perdana Menteri Benjamin Netanyahu dalam memajukan konsep strategik yang disesuaikan dengan perubahan besar yang sedang berlaku. Dunia tidak lagi dibentuk oleh dua kuasa besar. Kuasa sedang tersebar dan Netanyahu sedang cuba membina strategi Israel yang sesuai dengan realiti baharu ini. Dr. Michael memulakan dengan petikan daripada kenyataan Netanyahu pada mesyuarat kabinet pada 22 Februari 2026, di mana beliau berkata seperti berikut. Dalam visi yang saya lihat di hadapan saya, kita akan membina satu sistem keseluruhan. Pada dasarnya satu heksagon pakatan di sekitar atau dalam Timur Tengah. Ini termasuk India, negara-negara Arab, negara-negara Afrika, negara-negara Mediterranean seperti Greece dan Cyprus, serta negara-negara di Asia yang saya tidak akan nyatakan buat masa ini. Visi heksagon ini, menurut Dr. Michael, adalah usaha Israel untuk menjadikan multipolarity global sebagai aset strategik. Daripada Israel menjadi sebuah negara kecil yang hanya bertindak balas terhadap peristiwa, idenya adalah untuk meletakkan Israel sebagai hub, paksi ke-6 yang menghubungkan 5 sfera serantau utama. Lebih daripada sekedar diplomasi, ia adalah usaha untuk membina seni bina serantau yang berangkaian dengan koordinasi keselamatan, pautan infrastruktur, koridor ekonomi, dan kerjasama teknologi yang semuanya dihubungkan dengan Israel sebagai pusatnya. Menurut Michael, visi ini muncul secara langsung daripada kejutan pada 7 Oktober dan peperangan pelbagai medan yang berlaku selepas itu. Netanyahu melihat peperangan ini sebagai satu trauma dan juga satu peluang. Paksi serantau Iran telah dilemahkan. Negara-negara Arab terdedah dan bergantung kepada keselamatan luar. Dan Israel telah menunjukkan dominasi ketenteraan dan teknologi. Dalam kekosongan itu, beliau percaya Israel boleh membentuk satu susunan serantau yang baru. Tetapi visi itu menghadapi cabaran yang sangat besar. Pertama, ia masih kebanyakannya retorik saja. Tiada institusi yang mengikat, tiada mekanisme pembiayaan, tiada rangka kerja operasi. Tanpa infrastruktur sebenar dan komitmen yang nyata, ia kekal sebagai satu visi. Kedua, isu Palestina adalah ranjau utama dalam keseluruhan proyek ini. Tiada negara Arab yang akan sepenuhnya menyertai satu struktur serantau yang melalui wilayah yang dipertikaikan tanpa satu hala tuju politik. Ketiga, hubungan pribadi Amerika Syarikat dengan Trump tidak menghapuskan ketegangan struktur. Washington mahukan gencatan senjata dan kestabilan. Israel mahukan pencegahan aktif dan kebebasan bertindak. Sokongan Amerika adalah penting, tetapi kepentingan Amerika tidak selalu selari dengan Israel. Keempat, ada India.
Ia adalah kuasa yang sedang meningkat, tetapi ia juga mengekalkan hubungan yang mendalam dengan Iran dan Rusia. Ia tidak akan sekadar menyertai barisan anti-Iran. Penyertaannya akan sentiasa dihadkan oleh autonomi strategiknya sendiri. Kelima, seni bina ini kekurangan pusat graviti yang jelas. Tidak seperti NATO, tiada hegemon yang menjadi teras kepada sistem ini. Ia adalah rangkaian yang fleksibel dan berfungsi ketika waktu tenang, tetapi secara sejarahnya akan runtuh apabila berlaku krisis. Namun begitu, Mikhail berhujah bahwa inovasi di sini adalah nyata, menggunakan keterhubungan, infrastruktur, dan teknologi, bukan sekadar pakatan ketenteraan sebagai perekat untuk kestabilan serantau. Proyek seperti IMEC, Koridor India Timur Tengah Eropa, serta infrastruktur tenaga dan digital, bersama dengan Greece dan Cyprus, memberikan visi ini satu tulang belakang fisikal. Kesimpulannya adalah seperti berikut. Visi heksagon Netanyahu adalah bercita-cita tinggi, kreatif, dan secara strategi koheren, tetapi masih abstrak, rapuh, dan penuh dengan percanggahan yang belum diselesaikan. Saya kenal Kobi dengan sangat baik. Kami berdua bersekolah di sekolah menengah yang sama di bandar asal kami, Ashkelon, dan kami adalah kawan pada masa itu. Bertahun-tahun kemudian, saya berpeluang bekerja rapat dengannya, karena kami berdua adalah ahli kanan di pejabat Perdana Menteri di Israel. Dia adalah salah seorang yang paling bijak yang pernah saya temui. Dan lebih daripada segalanya, saya percaya artikel beliau ini paling baik menggambarkan keunikan Netanyahu dalam landscape politik Israel. Dan saya mungkin juga boleh katakan dalam landscape politik Barat. Netanyahu ialah seorang lelaki yang mempunyai visi yang jelas untuk negara kita. Dan dengan ini, Anda sepatutnya paham mengapa begitu ramai rakyat Israel termasuk saya sendiri menyokong Netanyahu. Dan kita perlahan-lahan sedang menuju ke tahun pilihan raya. Ramai ahli politik sedang mencari peluang untuk mengambil alih. Selain daripada pengendalian perangnya yang sangat baik sejak 7 Oktober, Netanyahu mempunyai visi untuk masa depan Israel yang tidak dimiliki ramai ahli politik di Israel. Dan pada pandangan saya, sangat penting untuk Israel teruskan dalam tahun-tahun akan datang. Akhir sekali, ketika kita menuju ke cuti Shavuot, Hag Matan Torah, sambutan menerima Taurat dan 10 perintah Allah, ada beberapa perkara yang relevan untuk zaman kita. Shavuot adalah satu-satunya cuti dalam kalender Yahudi yang tidak mempunyai tarikh yang tertulis dalam Taurat. Ia hanya memerintahkan kita untuk mengira 49 hari dari hari kedua Paskah, lalu menyambut Shavuot pada hari ke-50. Pesach, Sukkot, Rosh Hashanah, semuanya mempunyai tarikh tertentu. Tetapi untuk saat kita menerima Taurat, detik penentu kita, tiada tarikh dalam kalender. Karena seperti yang diberitahu oleh para sarjana Yahudi, Matan Torah bukanlah satu detik dalam masa. Ia adalah satu keadaan hati. Taurat diberikan apabila kita sudah bersedia untuk menerimanya. Apabila kita berdiri bersama, keish echad belev echad, dengan satu hati, satu tujuan, satu takdir. Bukan sempurna, bukan sepenuhnya sembuh, tetapi cukup bersatu untuk mendengar sesuatu yang lebih besar daripada diri kita sendiri. Pesanan itu dahulu, seperti hari ini, kita sedang hidup dalam saat di mana dunia sedang berubah di bawah kaki kita. Kuasa lama semakin pudar, kuasa baru sedang bangkit, pakatan sedang berubah, ancaman pula semakin berubah bentuk. Dan di tengah-tengah segala kekecohan itu, Israel dan bangsa Yahudi sedang ditanya soalan yang sama, seperti yang pernah ditanya kepada kita di Gunung Sinai. Adakah kita bersedia untuk menerima apa yang akan datang? Adakah kita berdiri bersama atau berpecah belah? Karena Taurat tidak diberikan kepada individu. Ia tidak ditawarkan kepada suku-suku secara berasingan. Ia diberikan kepada satu bangsa, yang memilih untuk berdiri bersama walaupun mereka tidak bersetuju dalam semua perkara. Ada juga sebab mengapa kita membaca kitab Rut pada perayaan ini. Seperti ramai orang Kristen yang menyokong Israel, Rut tidak dilahirkan dalam kisah ini, dia memilihnya. Dalam saat kesedihan yang mendalam, kesunyian, dan ketidakpastian, dia memandang Naomi dan memilih komuniti berbanding keselesaan. Penisutiharannya, "Kemana engkau pergi, aku akan pergi," adalah contoh terbaik tentang apa yang peristiwa di Gunung Sinai minta daripada semua manusia. Ia adalah peringatan bahwa takdir Yahudi bukan sekadar satu warisan. Ia adalah keputusan yang dibuat secara sedar untuk mengikat nasib Anda kepada nasib sesuatu bangsa Anda sendiri. Dan adakah Anda memilih firman Tuhan dan perintah-perintahnya? Dan itulah cabaran generasi kita. Kita tidak perlu menjadi serupa. Kita tidak perlu menghapuskan perbezaan kita. Tetapi kita perlu ingat bahwa kisah kita hanya akan bergerak ke hadapan apabila kita maju bersama-sama. Shavuot adalah tentang bertanya, sama ada kita boleh mencipta semula detik itu sekarang, di sebuah negara yang masih berjuang, masih bersedih,
masih membina semula, masih berdebat, tetapi masih wujud di sini. Masih memilih kehidupan, masih memilih satu sama lain, masih memilih untuk memikul misi yang telah bermula lama sebelum mana-mana daripada kita dilahirkan. Jadi, ketika kita menyambut perayaan Shavuot, semoga inilah berkatnya. Semoga kita layak menerima Taurat sekali lagi, bukan karena ia diberikan kepada kita, tetapi karena kita ada untuk satu sama lain. Karena kita membuka hati kita. Karena kita ingat bahwa kekuatan kita tidak pernah datang dari kuasa semata-mata, tetapi dari tujuan. Dan semoga Shavuot ini membawa kejelasan, perpaduan, dan keberanian yang tenang untuk terus melangkah walaupun melalui padang pasir menuju masa depan yang sepatutnya kita bina. Selamat menyambut Shavuot. Saya Daniel Seaman. Sertai saya lagi minggu hadapan di Straight Up dari JNS TV Studios di sini, Jerusalem, Israel. Terima kasih.